macam tu lah. Last pun saya dekat ADK lah. Sakit. Special branch. Special branch. Special branch, yes. Jadi kat sini KP last kali, post dia KP Kelantan. Lepas tu dia KP Kelantan. Bukan Johor apa Kelantan? Lepas tu Johor lah. Oh, Kelantan KP Kelantan. KP Kelantan lah. Masa dengan Datuk kot, masa dia jadi SP kot. Dia dua kali post dia kat sini, 3 tahun. Lepas tu KP Kelantan balik semula. Lepas tu pun dia last KP Johor sebelum Datuk Musa. Oh yang ni yang apa ni ni yang ah Leong tu. Ini apa urut ni yang Leong tu. Ya tu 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 tu. Wah. Leong Leong ah. Mana jadi ni? Ada ni yang famous tu yang untuk terapi yo ke patah ke apa ke sakit belakang ke. Famous ni. Ha tu. Wah, ketawa lagi. Wah, kuat lah awak. Boleh ketawa kau lagi. Saya ingat dia nangis. Leong. Leong ke apa? Leong kan? Sebab kawan ni sakit kaki. Masa TV, masa YouTube. Tak mengikuti. Terlampau banyak. Tapi famous lah. Tak boleh buat kan? Dah kurang kan? Tadi kat mana tu? Accident ke jatuh? Wah, so now miracle ah, happy ah, yeah, lucky day. Yeah, wow.